Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Kementerian Belia dan Sukan menerusi Jabatan Belia dan Sukan Negara komited untuk bagi memperkasakan pembangunan sukan untuk semua termasuk kalangan komuniti-komuniti luar bandar. Malah perancangan khas untuk komuniti luar bandar masih diteruskan dan tidak pernah diketepikan ataupun dipinggirkan menerusi pelaksanaan program khusus yang disediakan sebagai contohnya program MyFit Luar Bandar. Program ini telah kita laksanakan sejak 2018 secara tahunan melalui penganjuran kejohanan sukan komuniti melibatkan beberapa acara sukan seperti bola sepak, futsal, bola jaring, sukan tradisional termasuk sukan-sukan tradisional di Sabah dan Sarawak dan berikutan pandemik COVID-19 yang telah melanda negara kita sepanjang tahun 2020 hingga 2021. Kementerian telah pun mengambil inisiatif untuk meneruskan dengan pelaksanaan program-program norma baru secara dalam talian ataupun virtual seperti KBS Fit dan Aktif, My Fit at Home, KBS Time to Fit yang boleh disertai oleh segenap lapisan masyarakat termasuklah masyarakat-masyarakat di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak. Pelaksanaan seterusnya bagi program sukan luar bandar bandar terbaru telah pun dijadualkan akan dilangsungkan di Sekolah Kebangsaan Bahagian Tatar Bintulu pada 4 Disember 2021 yang dianjurkan oleh Jabatan Belia dan Sukan Negeri Sarawak bersama-sama dengan Persatuan-Persatuan Belia dan Sukan Negeri mengikut SOP yang telah di semasa yang akan dan